Okey, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'. Segala puji bagi Allah, kita memuji Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala selayaknya kita memuji Allah. Seterusnya kita mengucapkan alhamdulillah adalah sebagai tanda kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat yang tidak terhingga yang Allah telah berikan kepada kita. Di antara nikmat tersebut adalah nikmat kita semua dapat mempelajari tentang ayat-ayat Al-Quranul Karim, kerana dapat belajar Al-Quran, faham Al-Quran merupakan nikmat yang sangat besar seperti yang Allah sebut di dalam suratul Rahman, Allamal Quran. Kita manfaatkan sama-sama pertemuan kita pada pagi ini. Semoga Allah Ta'ala melapangkan dada kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala mempermudahkan pembelajaran kita pagi ini. Kita akan teruskan pengisian kita pada pagi ini dengan perkataan Alhamdulillah. Alhamdulillah, pada pagi semalam kita telah ulas tentang apakah sebenarnya maksud apakah maksud di sebalik kalimah Alhamdulillah. Semalam kita telah sebut semalam kita telah sebut masih ada yang tidak tidak mute Mohon Okey, Hajah Mazidah saya lantik sebagai co-host. Jadi Mazidah tolong Hajah Mazidah. Ini grup ni. Grup Saya tak mungkin tak perasan tu. Tak apa, perlahan Sekejap Hajah Mazidah kejap. Mazidah. Pelan-pelan, tak apa. Siapa yang mohon kerjasama dari semua jemaah. Ya, kerjasama anda amat-amat kami hargai. Mohon mutekan semua device-device anda. Sekian, terima kasih. Tak apa, sekejap. Mazidah. Pak Mazidah guna nama Mazidah kan? Ya, Mazidah. Mazidah sekejap Pak Mazidah. Mazidah Saya jadikan sebagai ya, Mazidah Abdul Razak, Ustaz. Sekejap dia ni. Sekejap saya mencari nama untuk jadikan sebagai co-host Okey, saya jadikan Najah Mazidah sebagai co-host. Nanti tolong kontrolkan suara kalau ada unmute kan. Rostati Sofian tu tak mute. Okey, tak apa. Okey, kita teruskan perlahan, tak apa. Okey. Kita akan pergi terus kepada ucapan Alhamdulillah. Semalam kita dah belajar. Jadi ingat semula apa yang telah kita belajar pada hari semalam. Moga-moga kalimah Alhamdulillah ni memberikan kita banyak faedah, banyak manfaat. Jadi kita akan sambung lagi pada pagi ini pada ayat yang kedua. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kita nak bincang lagi tentang kedudukan ucapan Alhamdulillah. Jadi kita terus pergi kepada tajuk ni. Buka surat 66, siapa ada buku, buka muka surat nombor 66. Kita tengok pada muka surat nombor 66. Okey, kita tengok pada muka surat nombor 66.
Okey. Kita jap muka surat nombor 66. Okey, kita terus pergi kepada pada muka surat nombor 66. Nanti tuan-tuan akan jumpai Dia terkeluar jap, mute. jap, Dia keluar balik. kejap Saya Tak apa. Yang tak mute tu saya akan mutekan dia. Kejap. Tak apa, saya akan mutekan. Oh, okey. Dia terkeluar balik. Okey. Kita lanjutkan. Okey. Kita terus pergi kepada kelebihan dan kelebihan kalau kita banyak menyebutkan tentang Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kita terus pergi pada kelebihan, muka surat nombor 68. Okey, kita tengok pada muka surat nombor 68. Okey. Ucapan Alhamdulillah seperti mana yang telah kita sebut pada hadis semalam, ucapan Alhamdulillah merupakan ucapan kita semua telah mengumpulkan segala jenis dan bentuk pujian kita tujukan kepada Allah. Apabila kita mengucapkan Alhamdulillah, kita memuji Allah dengan segala bentuk dan jenis puji-pujian, maka akan ada kelebihan-kelebihan yang Allah Ta'ala akan berikan kepada mana-mana manusia yang dia banyak memuji Allah. Okey, kita lihat nombor 1. Kalau kita tengok di buku tu, nombor 1 sudah pasti kalimah Alhamdulillah ini adalah kalimah yang menunjukkan yang merendahkan tentang yang ini dari sudut pengamalan lah. Kalau kita banyak memuji Allah Subhanahu Wa Taala, maknanya kita menundukkan keegoan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kini kita ambil secara umum. Tapi kita pergi kepada yang secara khusus, kelebihan dia apa. Okey. Kalau kita lihat dalam hadis muka surat nombor 68, hadis riwayat Al-Imam Tirmizi, kita akan jumpa Nabi SAW bersabda. Ni orang yang pertama, golongan yang pertama ya Allah akan panggil dia masuk ke dalam syurga. Siapa dia? Adalah orang yang banyak memuji Allah. Sebab tu pada perkataan puji-pujian ini dia merupakan satu perkataan yang maknanya satu perkataan yang sangat dipandang tinggi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebab kita memuji Allah. Apabila memuji, maka ia memberikan nilai yang sangat tinggi. Jadi kita tengok apa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu waladi Adam. Kita pergi pada terjemahan sebab waktu kita agak terbatas. Sabda Nabi SAW, aku penghulu anak Adam pada hari kiamat. Sayyid, kita kata Sayyidina tu maksudnya adalah penghulu. Nabi kata aku penghulu anak Adam pada hari kiamat. Dan aku tidak sombong wala fakhra. Dan aku penghulu dan aku tidaklah menjadi seorang yang sombong, kata Rasulullah. Wa biyadi liwa'ul hamdi. Dan pada tanganku ada liwa'ul hamdi, maksudnya bendera kepujian. Wala fakhra, dan aku tidaklah sombong. Lepas tu Nabi mengatakan, wama min nabiyyin. Nabi kata tidak ada satu nabi pun pada hari kiamat atau selainnya kecuali mereka berada di bawah benderaku. Maksudnya Nabi nak kata, aku ni jadi ketua bagi semua manusia. Termasuklah ketua bagi segala Nabi. Lepas tu Nabi mengatakan bahawa aku ialah orang pertama yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada kubur dan aku tidak sombong. Maksudnya hadis ini dia menunjukkan bahawasanya
Orang yang banyak memuji Allah, dia adalah orang-orang yang dikenali di hari akhirat. Bahkan Nabi ada satu panji, Nabi ada satu bendera, yang bendera itu bendera yang tertulis pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya kedudukan puji-pujian itu dia sangat tinggi di hari akhirat. Sekejap ya. Masih ada lagi yang kedengaran suara, tak apa. Okay, kita pergi kepada yang hadis yang berikutnya. Kita baca pada hadis yang berikutnya, muka surat nombor 69. Kita tengok muka surat nombor 69. Okay, kita tengok kelebihan yang berikutnya tentang kalimah alhamdu. Hadis yang berikutnya ini memberi jawapan kepada kita semua tentang hakikat sebenarnya kita nak puji Allah ni dalam keadaan, dalam waktu yang bagaimana. Okay, kalau kita rujuk dalam hadis muka surat nombor 69 di dalam buku, ada cerita tentang seorang hamba Allah, dia diuji oleh Allah, Allah Ta'ala telah matikan anak dia. Allah telah ambil nyawa anak dia. Kemudian apabila dia tahu anak dia telah meninggal, apa yang dia ucapkan dan apa yang Allah beri kepada dia. Kalau kita baca hadis ini, sabda Nabi SAW, Nabi kata kalau ada seorang anak kepada seorang hamba itu meninggal, Allah Ta'ala tanya kepada malaikat. Allah tanya, kau orang semua dah wafatkan ke anak dia? Malaikat jawab, benar. Naam, ya kami dah wafatkan. Allah tanya sekali lagi kepada mereka, kamu telah mewafatkan buah hati hamba-hambaku? Maksudnya, hadis ni menunjukkan bahawa anak-anak dia dipanggil samarah fuad. Dia panggil buah hati. Tuan-tuan, orang yang dikasihi oleh mana-mana manusia, tentulah anak-anak dia, darah dagingnya. Maka di antara ujian yang besar yang Allah beri kepada seseorang apabila Allah Ta'ala mematikan orang yang dia kasihi, tambah pula itu adalah anak dia. Jadi Allah tanya pada malaikat, kau dah matikan ke anak-anaknya? Kau dah ambil ke nyawa buah hatinya? Malaikat mengatakan, na'am, iya. Kemudian Allah bertanya lagi kepada malaikat. Allah tanya, maza qala abdi? Allah Ta'ala tanya, hamba-ku tu, dia cakap apa? Dia ucap apa ketika dia tahu nyawa anak dia dah tak ada? Maka malaikat tu kata apa? Di sinilah poin penting dia. Malaikat kata apa? Malaikat mengatakan, hamidaka. Hamidaka, tengok. Lelaki tu buat apa? Saya warnakan. Nabi kata, lelaki tu memuji engkau. Nampak tak perkataan ia memuji engkau? Lepas tu dia buat apa lagi? Kata para malaikat, dia lelaki tadi, dia telah istirja. Istirja tu apa? Istirja tu adalah ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maknanya, berdasarkan hadis ini, menunjukkan bahawa lelaki tadi, apabila Allah uji dia dengan musibah, nyawa anaknya dah tak ada, dia memuji Allah. Maksudnya dia ucap Alhamdulillah. Tapi sekejap lagi saya akan ajarkan macam mana Alhamdulillah yang bagaimana nak sebut. Tapi mesti depannya Alhamdulillah. Maksudnya kena musibah pun ucap Alhamdulillah, jawapan dia adalah iya. Inilah dalilnya. Sebab semalam kan kita ada yang bertanya, ataupun selama ini kita hanya ucap Alhamdulillah ketika kita dalam keadaan yang ceria, sihat, berjaya, harta banyak dan dapat nikmat, kita ucap Alhamdulillah. Tapi sebaliknya, kalimah Alhamdulillah tidak hanya diucapkan ketika kita mendapat nikmat saja, pada musibah dapat. Okey, lepas lelaki ini dilaporkan oleh malaikat, dia mengucapkan Alhamdulillah kepada engkau, ya Allah. Lepas tu dia mengembalikan perkara tersebut kepada takdir engkau, iaitu ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kemudian apa yang Allah nak bagi kepada lelaki itu? Maka Allah Ta'ala berfirman kepada malaikat. Allah kata ibnu li'abdi baitan fil jannah. Allah kata bangunkanlah untuk hambaku sebuah syurga. Bangunkanlah untuk hambaku di dalam syurga itu sebuah rumah. Lepas tu namakan rumah itu dengan rumah Baitul Hamdi. Baitul Hamdi ni apa dia? Rumah puji-pujian. Okey, hadis Hasan riwayat Al-Imamu Tirmizi. Okey. Hadis ini pelajarannya apa kita dapat? Pelajaran yang kita dapat sudah pasti orang yang selalu memuji Allah. Okey, apabila kita puji Allah secara tak langsung, kita telah memuji Allah dengan segala bentuk dan jenis pujian. Dan lelaki ini, walaupun dia berada di dalam musibah, dia masih lagi memuji Allah. Maka Allah masukkan di dalam syurga, Allah binakan dia sebuah rumah, yang rumah itu namanya rumah puji-pujian. Kalau kita dekat dunia, orang namakan rumah, rumah ni rumah banglo, rumah ni semi-D. Mungkin orang kata rumah ni rumah apartmen. Orang kata ini kondo, contoh. Maka di hari akhirat, dia ada rumah yang dinamakan sebagai pujian Baitul Hamdi. Berdasarkan hadis ini, tuan-tuan, kita kena buat perubahan dalam hidup kita. Selepas ini, jangan lagi kita melimitkan. Kita menghadkan ucapan Alhamdulillah hanya kita sebut ketika mana kita dapat nikmat saja. Kalau kita ditipu musibah pun kita kena puji Allah. Mungkin nanti akan ada yang terkejut. Contohnya kalau contohnya kita rugi dalam berniaga, kita kata alhamdulillah. Kita ambil result anak peperiksaan, dengan anaknya gagal kan, kita kata alhamdulillah. Tapi kena sebut innalillah wa inna ilaihi rajiun. Kenapa? Kalau orang tanya, awak suka ya dapat musibah. Inilah orang salah faham. Bukan masalah suka, tetapi persoalannya tanya balik. Persoalannya adalah, siapakah yang telah mentakdirkan anak kita gagal dalam peperiksaan? Siapakah yang telah mentakdirkan kita jatuh sakit? Siapakah yang mentakdirkan kita rugi dalam berniaga? Siapakah yang telah menjalankan ketentuan kita ini ditimpa musibah? Siapa tuan-tuan dan puan? Jawapannya adalah Allah. Tidak ada di alam ini berlakunya sesuatu, berjalannya sesuatu, ia bukan disebabkan Allah. Sebab itu, waktu kita belajar nanti Rabbil Alamin, cuba kita ambil balik ayat 2 panjang. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah. Allah tu dia buat apa? Allah dah buat apa sampai Allah tu layak dipuji? Rabbil Alamin. Rabbi, nanti kita baca, kita akan belajar. Rabbi bukan sekadar maksud Tuhan. Rabbi bermakna yang mengatur, yang mengurus, yang mentadbir sekalian alam. Sebab tu ayat 2 memberitahu kepada kita yang mentadbir, yang mengatur sekalian alam tu siapa? Jawapannya adalah Allah. Maka dalam alam ini, sekalian alam tu siapa? Kitalah sekalian alam. Kita termasuk sekalian alam. Yang mengaturkan sekalian alam. Alam semesta itu siapa? Jawapannya adalah Allah. Cara Allah mengaturkan alam ni macam mana? Ada masa manusia itu dia sihat. Ada masa manusia itu dia sakit. Allah mengaturkan alam ini. Ada orang yang susah.
ada orang yang senang. Allah mengaturkan alam ni. Ada orang yang gembira, ada orang yang dia sedih. Allah mengaturkan alam ini apa? Ada orang yang berjaya, ada orang yang gagal. Bagaimana Allah mengaturkan alam ini? Ada orang ditimpa musim kemarau, ada orang Allah berikan dia turun hujan yang lebat. Ayat yang kedua kita akan belajar lagi nanti. Kita berpegang sampai bila-bila ingat apa yang berlaku di alam ini, ia adalah di bawah aturan, di bawah pentadbiran pengurusannya Allah. Kita hanya usaha saja. Kita cuma kita hanya berusaha saja. Tetapi keputusan dia nak jadi apa, nak berlaku apa, Allah yang tentukan. Macam lelaki ni kenapa dia puji Allah? Kerana dia tahu anak itu miliknya Allah. Anak itu pinjamannya Allah. Jadi Allah boleh memanjangkan umur, Allah boleh memendekkan umur. Betul tak? Sebab tu kita kata tadi, ayat nombor 2 nanti kita akan belajar, pegang sampai bila-bila alam ini, semesta alam ini, ia di bawah Rabbil Alamin. Ia di bawah pengaturan dari Allah. Jadi persoalannya adalah, kalau kita tanya dalam diri kita, kalau Allah buat sesuatu, contoh macam Allah Ta'ala datangkan yang mengaturkan datangnya COVID ni. Contoh COVID-19 kan. Datangnya dari Allah. Allah yang aturkan. Allah yang aturkan dia datang. Allah yang mengaturkan jumpa ubat. Allah yang mengaturkan untuk segala-galanya. Kerja kita buat apa? Kerja kita hanya usaha saja. Betul? Usaha saja. Persoalan saya adalah, persoalan yang kita kena tanya. Kalau semua perkara ini Allah yang datangkan, Allah yang aturkan, qada dan qadar Allah, ketentuan Allah, maknanya Allah Ta'ala ni layak tak dipuji? Mungkin kita, cara kita berfikir, kita hanya kata Allah layak dipuji kalau negara kita tak ada wabak. Baru kita kata Alhamdulillah. Tapi kita tersalah faham. Mungkin kalau kita tak ucap Alhamdulillah ketika wabak dapat pun, maknanya apa? Maknanya seolah-olah kita mengatakan tak baguslah wabak ni datang. Betul. Cara kita fikir, siapa nak wabak? Siapa nak penyakit? Kita tak nak penyakit. Betul tak? Kita semua tak nak Allah tipu wabak. Betul. Tetapi persoalannya adalah, sebab tu orang beriman, apabila berlaku sesuatu dalam hidup dia, dia mesti terus pergi kepada Allah. Betul ada perkataan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenapa? Kerana yang mengatur ke alam ini adalah Allah. Jadi persoalannya adalah, ada tak kebaikan? Ada tak hikmah Allah datangkan COVID-19? Tanya dalam diri kita. Kalau kita mengeluh, kalau kita marah, kalau kita macam merungut, seolah-olah rungutan kita, keluhan kita yang panjang itu, kita sebenarnya tidak bersetuju kepada Allah. Mungkin kita kata, tak pun, saya tak kata macam tu. Tak. Apabila kita mengeluh, apabila kita merungut, kita menyalahkan, contoh kan, sebenarnya kita telah menyalahkan Allah. Seolah-olah kita tak setuju Allah Ta'ala beri kita musibah. Inilah yang kita salah faham. Sebenarnya setiap perkara yang Allah datangkan dalam hidup kita setelah kita usaha. Setelah kita berusaha. Usaha tu pun datangnya dari Allah. Usaha tu pun datangnya dari Allah. Sebab itu, siapa yang dia faham tentang Rabbul Alamin, ayat kedua ni, dalam hidup dia, dia akan kaitkan dengan Allah. Dengan Allah. Okey. Kita boleh mendengar siapa bagi? Allah. Kita boleh bercakap siapa yang izinkan? Allah. Betul tak? Orang yang nak cari ubat tu pun macam mana dia boleh fikir? Allah juga. Betul tak? Dia nak buat vaksin tu sendiri, benda vaksin tu, dia dapat dari siapa? Dapatnya dari Allah. Sebab tu tidak ada di alam ini yang bukannya milik Allah.
Sebutkan saya satu contoh. Di alam ini bukan milik Allah. Sebutkan saya satu contoh. Sebutkan saya satu contoh, satu benda yang bukan milik Allah. Semua akan kata ia milik Allah. Sebab apa dia milik Allah? Sebab Allah pencipta. Itu yang padunya maklumat yang ada pada Rabbul Alamin yang kita akan belajar nanti. Kenapa kalau kita kena musibah, kita kata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Kenapa kita kata sesungguhnya kami kepunyaan Allah? Iya, tidak ada benda di alam ini bukan Allah yang punya. Kesihatan kita Allah yang punya. Jadi kalau sihat itu Allah yang punya, maka si pemunyanya, owner kepada kesihatan tu, dia boleh tak ambil kalau dia nak ambil? Jawapan dia, boleh tak? Jawapannya boleh. Sebab tu kalau kita faham, kita belajar Al-Fatihah, akan membawa kita kenal Allah. Kita akan lebih dekat dengan Allah. Kita kenal Allah bukan lari. Kita kenal Allah, kita akan lebih dekat dengan Allah. Kita akan ada kekuatan. Sebab Allah tu dia maha kuat. Allah tu maha hidup. Allah maha mendengar. Allah maha melihat. Segala alam ini di bawah aturan Allah. Tu kita akan mantapkan nanti dekat Rabbul Alamin. Sebab supaya kita kena bersihkan, kita kena jernihkan untuk kalau orang bertanya, oh kena musibah pun ucap Alhamdulillah. Sebab orang mungkin faham ucapan Alhamdulillah ni macam ucapan syukur sahaja. Kita bacakan ucap Alhamdulillah adalah ucapan syukur kan. Kerana ucapan syukur, mungkin orang salah faham. Oh, kalau kena musibah engkau bersyukur ya kena musibah. Orang salah faham. Sebenarnya kita bukanlah bersyukur kena musibah. Tapi kita memuji Allah kerana apa? Kerana tentu ada kebaikan, tentu akan ada hikmahnya kenapa musibah tu berlaku. Sebab itu, hanya orang yang kenal Allah, dia faham tentang nama dan sifat-sifat Allah, dia akan jadi seorang yang sangat kuat. Okey, jelas. Hadirin faham Okey, Alhamdulillah. Sebab apa? Sebab setiap yang Allah datangkan dalam hidup kita, pasti ada kebaikan. Okey, jelas dekat situ tentang ucapan Alhamdulillah. Okey, kita terus pergi kepada pengamalan. Kita dah masuk kepada resolusi tentang waktu bilakah kita diperbanyakkan mengucap Alhamdulillah. Ni macam kita belajar Bismillah tempoh hari lah. Kita dah faham Bismillah, kemudian kita belajar macam Alhamdulillah. Okey, kita tengok Alhamdulillah ni, bilakah waktu yang kita sangat-sangat digalakkan untuk memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama, sudah pasti kita kena banyak memuji Allah ketika setelah kita makan ataupun setelah kita minum. Tapi tak perlulah tunggu bunyi kan baru kita nak ucap Alhamdulillah, tak perlu. Lepas makan, lepas minum, kita memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalimah puji-pujian ni sangat besar dalam agama. Segala puji bagi Allah. Kenapa? Kerana Allah dah beri kita makan, kerana Allah beri kita minum. Allah yang menggerakkan tangan untuk makan. Allah yang mengizinkan mulut untuk kita masuk makanan. Allah yang mengizinkan lidah kita untuk merasai makan minum ni. Rasa manis ke, rasa pahit ke, rasa masam ke. Lidah tau. Dekat lidah kita sendiri tu pun kita dah tak tergambar berapa banyak nilai dia. Tapi kita lalai. Kita dapat makan Allah. Itu di antara nikmat kecil yang Allah beri pada kita. Kan? Kalau Allah tak bagi nikmat lidah lah, kita ambil contoh lah, kita kena demam. Demam je, makanan sedap pun jadi tak sedap. Sebab apa? Hilang rasa dan sebagainya kan? Okey, maka lepas makan minum, ucap Alhamdulillah. Ini berdasarkan hadis Nabi. Tengok Nabi SAW bersabda, riwayat Muslim. Kita baca terjemahan hadis. Nabi kata apa? Sesungguhnya Allah redha kepada seorang hamba yang dia membaca hamdalah. Hamdalah tu maksudnya dia memuji Allah. Kerana dia memakan sesuatu makanan atau dia memuji Allah
kerana dia meminum sesuatu minuman. Ini hadis, kelebihan dia apa? Kelebihan dia yang ini. Allah apa kelebihan dia? Allah redha. Kelebihan dia. Kalau lepas kita makan, kita minum, kita ucap Alhamdulillah, Allah bagi keredaan kepada kita. Nak belajar tentang nak ucap Alhamdulillah yang macam mana, sudah pasti pendek dia Alhamdulillah lah. Tetapi kalau kita nak baca lagi panjang, ada di dalam hadis yang kedua ni, yang doa yang Nabi baca. Dekat dalam nota dekat buku tu, tulisan dia telah dibolkan, telah dihitamkan. Yang ini yang Nabi baca. Siapa nak dapat pahala ganjaran lain, bukan sekadar ucap Alhamdulillah, Allah redha, tapi dia boleh ikut sunnah Rasulullah, dia boleh baca doa ini. Doa ni Nabi baca. Dalam hadis riwayat Abu Daud, Nabi kata apa? Sesiapa yang telah selesai makan atau minum sesuatu, dia bacalah doa ini. Apa dia? Alhamdulillah. Kenapa tak berkata Alhamdulillah? Alhamdulillahilladzi at'amani hadha at-ta'am wa razaqani min ghairi haulin minni wala quwwah. Boleh baca doa tu. Baca doa yang tulisan hitam Alhamdulillah sampai wala quwwah. Apa kelebihan Allah bagi kepadanya? Kita kata ucapan doa dia apa? Segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah. Kita dah sebut hari semalam. Kalau sebut segala puji, maknanya kita telah mengumpulkan kesemua jenis dan bentuk puji-pujian kepada Allah. Segala puji bagi Allah yang telah memberi kepada aku makanan dan beri kepada aku rezeki ni tanpa aku ada sedikit daya dan upaya dariku. Maksudnya, kalau Allah yang tak izinkan, kalau Allah tak beri kita usaha untuk kita dapatkan makanan, tentu kita tak dapat makanan. Maka Allah layak untuk dia dipuji. Maka kalau dia baca, apa kelebihan dia? Nabi kata setelah makan, Nabi kata, nescaya Allah, ni dia punya kelebihan dia. Kelebihan dia, Allah buat apa? Nescaya Allah mengampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Okey, ni doa dia. Tapi kalau pendek, cukup Alhamdulillah. Jangan sampai langsung tak ada Alhamdulillah. Paling pendek Alhamdulillah lah. Tapi kalau boleh baca macam Nabi SAW membacanya dalam hadis riwayat Abu Daud. Okey, yang kedua, bila lagi kita nak ucap Alhamdulillah? Ketika kita hendak tidur. Bila-bila kita nak tidur, kita boleh baca doa ini. Khususnya tidur di waktu malam, seperti mana kata Anas radhiyallahu anhu. Sebab Anas dia duduk dalam rumah Nabi. Jadi dia tahulah Anas ni dia selalu berkhidmat untuk Rasulullah. Maka dia kata apabila Nabi SAW berada di tempat pembaringan. Maknanya Nabi dah nak tidur, maka Nabi akan kata, ni doa dia. Alhamdulillah, depannya tetap ada Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa kafana wa awana wa kam mimman la kafi lahu wa la ma'wa. Itu Nabi baca. Nabi puji Allah. Segala puji bagi Allah yang telah beri kami makan, yang telah beri kami minum, yang telah bagi kami kecukupan, yang telah bagi kami tempat tinggal. Sementara ada orang lain tak dapat kecukupan dan tak dapat tempat tinggal. Hadis riwayat Muslim. Boleh baca doa ni. Ni doa Nabi baca. Tapi kalaulah tak hafal yang panjang-panjang ni, cukup mesti ada Alhamdulillah. Mesti ada Alhamdulillah. Memuji Allah Subhanahu Wa Taala sebelum kita tidur. Lepas tu bacalah doa tidur yang lain. Baik. Kita lihat antara ucapan Alhamdulillah yang Nabi ajar juga dekat Fatimah radhiyallahu anha dan Nabi ajar dekat Aisyah radhiyallahu anha. Nabi ajar dekat anak dia Fatimah, Nabi ajar dekat anak dia Aisyah. Ini petua boleh hilang penat juga ni. Ini kelebihan dia boleh menghilangkan kepenatan. Ini waktu sebelum tidur. Nabi ajar apa? Kita tengok Nabi ajar kepada isteri baginda sallallahu alaihi wasallam Aisyah dengan anaknya Fatimah. Nabi kata, "Mau tak kamu berdua aku beritahu tentang sesuatu yang lebih baik daripada apa yang kamu tanya tentangku? Tanya tentangku ni
Sebenarnya mereka bertanya tentang nak seorang bibi. Mereka nak ada khadam yang bantu mereka buat kerja rumah. Orang dulu dengan sekarang berbeza. Orang dulu menggiling, menumbuk, banyak benda buat secara manual. Kalau kita sekarang Masya Allah dah beza. Jadi Fatimah dengan Aisyah pernah mengusulkan tentang perkara tersebut. Tapi Nabi ajar apa? Nabi kata, kamu berdua ni aku nak ajar lebih baik daripada apa kamu minta dan kamu tanya tu. Nabi kata, apabila kamu berdua berada di tempat tidur kamu, maka kamu bertakbirlah 34 kali. Tapi janganlah tuan-tuan sebut takbir, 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 takbir. Terkejut nanti orang. Takbir tu maksudnya ucap Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar 34 kali. Lepas tu Nabi suruh bertasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Berapa kali? Nabi suruh baca 33 kali. Lepas tu Nabi suruh bertahmid. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sebanyak berapa kali? 33 kali. Maknanya cukup 100. Okay? Nabi kata kalau buat tu jadi apa? Nabi kata jika kamu melakukan hal itu, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa akan jadi? Nabi kata perbuatan kamu itu, kata Nabi, fadzalika fa inna dzalika khairun lakuma mimma sa'altumahu. Nabi kata kalau kamu bertakbir 34 kali, kamu bertasbih 33 kali, kamu memuji Allah alhamdulillah 33 kali, maka perbuatan itu lebih baik kepada kamu daripada seorang pembantu. Riwayat Al-Bukhari, riwayat Muslim. Cuba baca. Moga-moga rasa hilang penat dia kan. Baca sebelum tidur. Tapi ikut yang Nabi ajar. Takbir Allahu Akbar 34, tasbih 33, tahmid 33 kali sebelum tidur. Baca, ini hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Okey, kita pergi kepada yang kedua. Yang kedua ni yang ketiga sepatutnya. Yang ketiga. Tersilap dia dekat tulisan nombor tu. Okey, ni yang berikutnya. Ketika bangun dari tidur. Ketika bangun dari tidur, kita tengok Nabi ajar apa. Dari Abu Zar, kita terus pergi pada terjemahan hadis ya, tengok. Nabi SAW bersabda, Nabi kata, sesungguhnya, kata Abu Zar radhiyallahu anhu, kata, sesungguhnya Nabi SAW apabila berada di tempat tidurnya, Nabi membaca, ini doa sebelum tidur lah. Ini yang kita sebut tadi. Lepas kita baca doa ni, kita boleh baca doa ni dulu, alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa kafana. Lepas tu kita boleh amalkan doa sebelum tidur. Ni. Doa Allahumma bismika ahya wa bismika amutu. Ni sebelum tidur. Doa ni sebelum tidur. Ya ini lepas bangun tidur. Ni dalil dia. Nabi kata wa iza stayqadha. Nabi kata apabila bangun dari tidur. Tengok Nabi buat apa kalau bangun dari tidur? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Saya minta tuan-tuan padam yang tulisan dekat sini, yang macam ada sabdu baris atas kan. Ini sebenarnya cetakan ni dia tertulis. Patutnya alhamdulillahi. Tulis alhamdulillahilladzi. Yang ada sabdu ni padamkan. Yang sabdu ada baris atas dekat sini, ni padamkan. Dia sepatutnya alhamdulillah saja. Alhamdulillahilladzi. Nanti saya akan minta editor untuk dia perbetulkan tu. Macam mana dia boleh tertulis kat situ. Okey. Cuba ulang balik Ustaz, pembetulannya macam mana? Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi. Okey. Alhamdulillahilladzi. Di bawah ya. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji milik Allah yang telah menghidupkan kami setelah mematikan kami dan hanya kepadanya kami dibangkitkan. Hadis riwayat Bukhari. Okey, tapi paling pendek alhamdulillah. Penting sangat ucapan alhamdulillah. Kenapa? Sebab ada orang dia tidur dia tak bangun-bangun dah. Lepas satu tidur ni nikmat tau. Nikmat apa? Nikmat kita dapat tenaga. Macam mana Allah cas kan? Kita sendiri kan tidur kan? Kalau handphone bateri kan, dia boleh cas kan, nampak kan untuk hidupkan, bagi baterinya banyak. Kita pun macam tu juga.
Nak bagi hidup tenaga, kita tidur. Tidur tu satu nikmat yang tak terbayar oleh manusia. Tiba-tiba nak tidur tak puji Allah. Nak bangun tidur tak puji Allah. Ya Allah, teruk berbenarlah hamba tu. Jadi pujilah Allah. Macam Nabi memuji Allah. Baik, kita pergi kepada yang berikutnya, ketika bersin. Ketika bersin pun memuji Allah. Nabi SAW bersabda, apabila salah seorang daripada kamu bersin, hendaklah dia mengucapkan Alhamdulillah. Riwayat Bukhari. Sebab apa? Tuan tanyalah bidang-bidang perubatan. Apa kelebihan bersin? Bersin ni bukan senang nak dapat tau. Bukan boleh dibuat-buat. Bersin ni sangat bagus. Tapi dia ada adab dia. Adab dia kalau belajar cara Nabi bersin tu, letakkan tangan ataupun kain di mulut. Lepas tu, mesti perlahankan suara ketika bersin dan mesti ucap Alhamdulillah. Okey. Kita pergi kepada yang lain. Ini hadis riwayat Bukhari. Kita pergi kepada yang berikutnya, ketika melihat orang lain terkena musibah. Yang ini kita kena tengok keadaan. Kita kena tengok keadaan orang yang ditipu musibah tu. Sebab orang di luar sana yang tak ikut kelas, yang tak belajar, mungkin dia salah faham, dia ingat kita suka dia kena musibah. Macam saya sebut tadi mula-mula. Tapi sebenarnya tak macam tu. Tapi kita kena tengoklah. Kalau dia faham belajar dengan kita dengar dia contohnya, dia kata, Hajar, kereta saya dilanggar orang lah kan. Tiba-tiba terus kita baca doa ni. Sebab dia belajar dengan kita, dia faham. Tapi kalau orang tak faham, kita boleh baca secara diam-diam lah, perlahan-lahan lah. Tapi sebenarnya ini Nabi ajar. Nabi kata apa? Sabda Nabi SAW, sesiapa yang melihat seseorang yang ditimpa musibah, kemudian dia membaca Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi afani mimma btalaka bihi. Ni kena sambung lagi ni. Wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Kena baca sampai perkataan tafdila. Gariskan doa dia sampai Alhamdulillahilladzi afani mimma btalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Sampai sini baca doa dia. Itu doa dia. Apa kelebihan dia? Kita baca, segala puji bagi Allah yang telah menyelamatkan aku daripada musibah yang dia timpakan kepada engkau. Dan Allah Ta'ala telah mengutamakan aku dengan kurniaannya daripada kebanyakan makhluknya. Apa kelebihan dia? Nescaya dia yang baca doa tadi itu tidak ditimpa musibah tersebut. Ni kelebihannya. Kelebihan dia apa? Nescaya dia tidak ditimpa musibah tersebut. Hadis riwayat Tirmizi. Tapi kalau orang tu tanya pada kita, dia kecil hati pula kita baca doa ni, kita kena ajar pada dia. Bukan saya suka baca doa ini, tapi saya yang tak ditipu musibah atas takdir Allah. Kamu ditipu musibah pun atas takdir Allah. Maksudnya, saya tak tipu musibah, pasti ada kebaikan. Kamu ditipu musibah, pasti ada kebaikan. Kita dua-dua ni kita kata kepada rakan kita, awak ditipu musibah, layak puji Allah. Saya tak tipu musibah pun, saya juga layak memuji Allah. Sebab apa kita kena puji Allah? Sebab dua-dua keadaan itu kan Allah yang datangkan. Jadi kalau setiap perkara yang datangnya dari Allah, pasti ada kebaikan. Tidak ada cacat cela kalau Allah yang uruskan urusan kita pada hari ini. Oh, macam tu ke? Ya. Jadi kalau ditanya kita pula, kalau saya pula ditipu musibah ni, saya nak kena buat apa? Kita katalah pada dia, awak dah ucap dah Alhamdulillah kena musibah. Oh, belum lagi? Ucap Alhamdulillah. Lepas tu, saya kena buat apa lagi? Kita kata pada dia, awak kenalah kembalikan musibah ini kepada Allah. Macam mana nak kembalikan kepada Allah? Itu yang ucapan Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iaitu. Lepas tu ada lagi perkara lain lah.
Kita berkata pada dia, minta pahala kepada Allah di atas ujian musibah ini. Lepas tu minta Allah Ta'ala ganti yang lebih baik. Oh, macam tu ke? Ya, semua tu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hamba ni kalau dia faham tentang situasi macam ni, dia akan jadi seorang yang tenang dalam pelbagai keadaan. Masa dia sihat, dia puji Allah. Masa dia sakit, dia puji Allah. Masa dia kena musibah, dia puji Allah. Waktu dia tak kena musibah, dia memuji Allah. Nampak tak? Beza dah cara kita memahami keadaan yang Allah beri dalam hidup kita. Okey, kita lanjutkan lagi. Kita lanjutkan yang berikutnya. Bila lagi kita elok untuk memuji Allah ni, kita semua sudah tahu ketika kita bangkit daripada rukuk. Jadi kita i'tidal ketika solat. Apabila imam mengucapkan Sami'allahu liman hamidah, Allah mendengar siapa yang memuji dia. Lalu kita ucap apa? Rabbana walakal hamd, Rabbana walakal hamd. Kita kata, wahai Rabb kami, segala pujian hanya bagimu. Rupa-rupanya setiap kali kita i'tidal, kita juga memuji Allah. Rabbana walakal hamd, Rabbana walakal hamd, Rabbana walakal hamd. Siapa yang baca doa Rabbana walakal hamd, zikir Rabbana walakal hamd, apa fadilat dia? Nabi SAW bersabda dalam riwayat Bukhari, ini kerana sesiapa yang ucapan ini, iaitu zikir Rabbana walakal hamdu, bertepatan dengan ucapan malaikat, maka dosanya yang telah lalu diampuni oleh Allah. Ni maksudnya Allah mengampunkan dosa orang yang memuji Allah ketika dia i'tidal, dia berdiri tegak sebelum dia sujud tu. Sebab waktu itu juga malaikat memuji Allah. Ni kelebihan dia. Cuma kadang-kadang kita je tak perasan yang kita memuji Allah, Sami'allahu liman hamidah, kan, Rabbana walakal hamdu. Dia ada doa lain, dia ada doa yang lain lah, yang panjang sikit. Tapi cukup dengan Rabbana walakal hamdu. Okey. Kemudian bila lagi kita kena banyak memuji Allah? Ketika kita selesai solat fardu. Puji Allah lagi. Ini di antara tempat-tempat yang kita sebut ni, tempat-tempat yang sangat sunnah. Yang kita kalau boleh jangan tinggalkan. Dapat pahala ikut sunnah Rasulullah SAW. Okey, kita baca daripada terjemahan hadis. Nabi SAW bersabda, siapa yang bertasbih, dia ucap subhanallah. Setelah selesai solat 33 kali, dia ucap Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah 33 kali. Lepas tu dia ucap Allahu Akbar 33 kali. Kemudian dia genapkan dengan 100 kali dengan ucap La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sekali je. Tapi kita nak ambil dalil dekat mana? Dia ucap apa? Dia ucap bertahmid sebanyak berapa kali? Bertahmid sebanyak 33 kali. Ucap lepas solat. Dapat fadilat apa? Allah mengampunkan dosa-dosa yang telah lalu sebanyak buih di lautan. Macam mana buih-buih yang ada dekat lautan tu, macam itulah dosa-dosa akan diampunkan oleh Allah. Dengan syarat apa? Bertakbir 33 kali, bertasbih 33, bertahmid 33 dan sekali ucapan kalimah tahlil la ilallah wa la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Okey, kita lanjutkan lagi. Bilakah kita digalakkan untuk membaca Alhamdulillah ketika kita terjaga di waktu malam? Walaupun kita tak nak bangun solat malam ke, kita terjaga waktu malam, terkejut kita bangun waktu malam, kita boleh baca doa ini. Baca zikir ni. Dia ada Alhamdulillah je kat dalam tu. Tapi dia gabung antara tahlil dan sebagainya. Tengok, Nabi SAW mengatakan, Man ta'arra minal layli. Sesiapa yang terjaga terbangun di waktu malam. Dia bacalah doa ni. La ilaha, dia berzikir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu. Walahul, ni hamdu ya, baris atas. Walahul, yang ni baris atas. Ha tu baris atas. Walahul hamdu. Yang mulku ni, lahul mulku. Lahul mulku walahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lepas tu dia ucap
Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Lepas dia baca zikir ni kan, dekat mana ada ucapan alhamdulillah? Dekat tengah-tengah ni. Lepas dia baca Syi'in Qadir tu dia ada alhamdulillah. Dia baca doa itu kan, apa yang dia boleh buat. Kemudian kata Nabi SAW, jika dia berkata lagi, kalau dia berdoa pula lepas tu, lepas dia ucap kalimah zikir ni, dia terjaga waktu malam kan. Tiba-tiba tidur, pukul 3.30 terjaga, terkejut dia terjaga. Maka dia boleh baca zikir ni, lepas tu kalau dia doa lepas tu, Allah makbulkan. Nabi kata apa? Jika dia kata, Allahumma ghafirli. Kalau dia doa, contohnya dia doa, Ya Allah, berilah keampunan kepadaku. Ataupun jika dia doalah apa-apa pun kata Nabi SAW, jika dia berdoa, bukan sekadar Allah beri keampunan kepadaku, atau jika dia berdoa, nescaya dikabulkan doanya. Lepas tu kalau lebih baik, kalau dia berwuduk, dia buat solat, tentu solatnya akan diterima. Riwayat Bukhari. Maknanya, tak solat pun tak apa. Sebab Nabi tak kata dia perlu bangun solat. Tapi dengan syarat dia baca zikir ni, kalimah ni, lepas tu dia doa. Antara doa yang antara doa yang kita penting kita minta pada Allah, tentulah minta diampunkan dosa, ataupun doa-doa yang lain. Allah akan kabulkan doa tu. Ini diajar oleh Nabi SAW dari riwayat Al-Bukhari. Dan yang terakhir sekali, inilah jawapannya yang lebih jelas bila kita kena memuji Allah. Sebab kita terjemahkan segala kan, segala puji bagi Allah. Kalau sebut segala puji bagi Allah itu bukan segala bentuk dan jenis puji-pujian, tapi segala itu juga kita boleh kaitkan dengan setiap masa, setiap keadaan. Bila? Waktu senang, puji Allah. Waktu susah, puji Allah. Waktu dapat nikmat, puji Allah. Waktu kita mendapat musibah, puji Allah. Macam mana nak puji Allah? Ucapan Alhamdulillah, kita baca hadis ni. Kata Aisyah radhiyallahu anha, dia kata sesungguhnya Nabi SAW apabila melihat sesuatu yang disukai, Nabi akan baca ucapan ini. Tuan-tuan boleh baca doa ni. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Ni baca doa ni. Ini ketika mendengar, melihat perkara yang disukai ni. Dia macam ni. Kita kata alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus salihat, tapi depan dia tetap ada alhamdulillah. Okey, kata Aisyah lagi, dia kata wa idza ra'a ma yakrahu. Nabi ni apabila dia melihat sesuatu yang dia tidak sukai, maka dia masih lagi ucap alhamdulillah, tapi dia ubah sikit belakang tu. Nabi kata alhamdulillahi ala kulli hal. Sebut alhamdulillahi ala kulli hal. Ni saja. Ni kalau ketika musibah boleh amal doa ni. Alhamdulillahi ala kulli hal. Maksud dia apa? Segala puji hanya milik Allah dalam setiap keadaan. Tapi kalau kita tengah dapat nikmat, lihat orang dapat nikmat, dengar dapat berita gembira, dapat nikmat, ucap yang ni. Alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus salihat. Segala puji hanya bagi Allah yang nikmatnya maka sempurnalah pelbagai kebaikan. Ini hadis riwayat Ibnu Majah. Nampak tak dalil ni yang menunjukkan bahawa rupa-rupanya muji Allah semua keadaan, senang atau susah. Okey, hadis yang kuat juga yang kisah lelaki yang dia kematian anak dia tadi itu, dia memuji Allah. Malaikat melaporkan dia memuji engkau ya Allah. Lepas tu dia mengembalikan urusan itu kepada engkau ya Allah. Jadi ambil hadis ni juga menunjukkan, bagikan kita satu, meyakinkan kita memang benar kita kena memuji Allah pada setiap keadaan. Okey, jelas dekat sini. Okey. Dan kenapa Allah itu dia dipuji dalam setiap keadaan? Kita memuji Allah dengan mengumpulkan segala bentuk puji-pujian. Kenapa?
Jawapannya kita akan sambung nanti pada kalimah Rabbil Alamin. Jadi kan, Rabbil Alamin kan potongan ayat daripada Alhamdulillah kan. Jadi sekarang ni kita cantum. Kita kena cantum Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kan? Rabbil Alamin kita tak belajar lagi. Tapi kita tahu makna Rabbil Alamin apa? Rabb sekalian alam. Kita akan kupas. Apa makna Rabb? Apa makna Rabb? Maksud dia kalau kita gabungkan kalimah Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah. Kenapa kita puji Allah? Kan? Segala puji bagi Allah maknanya kita memuji Allah. Okey, kenapa kita puji Allah? Kerana Allah itu Rabbil Alamin. Kerana dia Rabb sekalian alam. Jadi kita kena cari jawapan. Apa makna Rabb? Tapi kita sebut awal-awal, Rabb ini maknanya yang mentadbir menguruskan sekalian alam. Kalau bukan kerana Allah yang uruskan alam ni, kalau bukan Allah, rasanya habis dah kita. Langit ni yang tidak ada tongkat, yang tak ada tiang, habis jatuh dah. Matahari ni, kalau bukan kerana Allah yang takbir matahari ni, rasanya matahari tu dah boleh lari dah ikut daripada orbit dia. Tapi semua adalah daripada Allah yang mentakbir dia. Jadi kalau kita nak tengok perkataan Allah mentakbir, Allah manage, Allah urus, semua tu duduk dekat mana? Dia duduk dekat Rabbil Alamin. Yang menguruskan hidup kita hari ni sihat, Allah. Yang menguruskan anak-anak kita sihat, Allah. Yang menguruskan perjalanan kita selamat, pergi dan balik tiap-tiap hari bekerja, ke hulu dan ke hilir, Allah. Kenapa Allah? Itulah Rabbul Alamin. Yang menurunkan hujan, Allah. Yang mendatangkan matahari keluar pagi, terbit pada timur, kemudian dia tenggelam di barat, Allah. Semua yang Allah buat, mudah cerita dia, ringkasan dia, semua yang Allah buat, dia duduk di bawah Rabbil Alamin. Allah buat apa? Allah buat apa? Allah buat kadang-kadang ada orang itu dalam situasi dia sedih, Allah juga yang datangkan. Kadang-kadang ada orang dia dalam keadaan dia gembira, Allah juga yang buat. Kadang-kadang ada orang sihat, kita dulu lama dah sihat dah, Allah juga yang mengaturkan sihat. Tiba-tiba dah naik usia lanjut sikit, Allah Ta'ala yang bagikan kita kesakitan. Sakit sinilah, sakit kaki lah, sakit kepala lah. Allah juga yang aturkan. Waktu kita muda dulu, sihat tubuh badan, kan tegak, boleh berjalan, boleh berlari, Allah yang telah aturkan. Kita ni jadi tua pula, Allah yang telah aturkan. Dulu tak ada cucu, dapat cucu, Allah yang aturkan. Ada cucu lelaki, Allah bagi cucu perempuan. Allah bagi cucu perempuan. Teringin cucu lelaki, Allah bagi cucu perempuan. Allah yang aturkan. Cari kepada saya, berikan saya contoh di mana yang berlaku ke alam ini bukan daripada Allah yang lakukan. Beri saya satu contoh. Jawapannya tidak ada. Kenapa tak ada? Kenapa tak ada? Sebab kita ini, alam atas ke, alam bawah ke, duduk di bawah makna Al-Alamin yang kita akan kupas pada minggu depan. Perasan ataupun tidak, duk sebut Rabbil Alamin, Rabbil Alamin, Rabbil Alamin 17 kali di dalam solat, tetapi dalam hidup asyik nak salahkan Allah je, marah pada Allah, sangka buruk kepada Allah. Dia terlupa yang dia duk cakap tu, rupanya dia telah menyalahkan Allah. Sebab apa? Sebab Allah yang mengaturkan al-alamin. Nanti kita akan kupas pada minggu depan ya. Kita mantapkan dulu Alhamdulillah dulu. Okey, segala puji bagi Allah. Kalau kita ambil segala puji bagi Allah, letak dekat ayat nombor 2 ayat Rabbil Alamin, kita dapat jawapan. Kenapa Allah itu dia dipuji? Kerana Allah itu Rabbul Alamin.
Siapa yang mengaturkan sekalian alam ini? Allah. Oh, kalau Allah yang mengaturkan sekalian alam ni, maknanya Allah Ta'ala itu layak dipuji. Macam kita kan, orang beri kita makan. Kita kata apa? Terima kasih ya, jamu saya makan. Dan kita dah kesusahan, orang tolong kan. Orang tolong. Terima kasih ya kerana tolong saya. Tapi kita berterima kasih tak pada Allah? Kita berterima kasih tak pada Allah? Allah lah yang menggerakkan orang itu untuk dia tolong kita bagi makan. Allah lah yang menggerakkan orang itu untuk tolong orang yang susah. Orang yang boleh tolong orang yang susah tu pun dia dapat sumber tu dapat dari Allah. Jadi moga-moga minggu depan kita kupas Rebu, lepas tu kita kupas Al-Alamin, dapat memberi jawapan kepada kita tentang kenapa Allah memuji dirinya sendiri dengan ucapan Alhamdulillah. Jadi ucapan Alhamdulillah ni satu ucapan yang sangat besar. Dia punya kedudukannya di dalam agama. Baik. Saya berhenti di sini, tapi saya minta tuan-tuan baca dulu boleh tak? Supaya minggu depan tuan-tuan perempuan dah senang nak belajar. Nak baca apa? Minggu depan kita akan kupas dari sudut Rabbul Al-Alamin ini. Saya minta tuan-tuan baca muka surat nombor 77 dalam buku sampailah kepada muka surat nombor 81. Kalau boleh, teruskan dengan ayat yang ketiga. Okey, maknanya macam ni. Minggu depan kita akan habiskan Rabbul Alamin, lepas tu kita terus masuk Ar-Rahman Ar-Rahim. Okey, saya sebutkan dia punya connection dia, pertalian antara ayat 3 dengan ayat 2, ayat 3 dengan ayat 2. Okey. Kita bagi ringkasan dia supaya tuan-tuan baca minggu depan, nanti minggu depan kita belajar. Okey. Kenapa Allah Ta'ala dia memuji dirinya sendiri? Maka kita katakan kerana Allah Ta'ala ini dia adalah Rabbul Alamin. Okey, Rabbul Alamin. Okey. Siapa yang mengaturkan sekalian alam ni? Jawapannya adalah Allah. Kalau Allah yang mengaturkan, sudah tentu tidak ada cacat cela kekurangan, maka Allah layaklah dipuji. Itu makna Alhamdulillahirabbil alamin. Okey. Kalaulah kita nak mantapkan lagi, kalau orang tanya soalan pula, macam mana Allah mengaturkan al-alamin? Macam mana Allah Ta'ala mengaturkan sekalian alam? Ayat nombor 3 bagi jawapan. Ayat nombor 3 bagi jawapan. Allah mengaturkan sekalian alam dengan sifat Ar-Rahman, dengan sifat Ar-Rahim. Lepas tu ayat nombor 3 tu Ar-Rahman Ar-Rahim. Nampak tak? Jadi Allah kata, segala puji bagi Allah yang telah mengaturkan sekalian alam. Allah mengaturkan sekalian alam ini dengan sifat Ar-Rahman, dengan sifat Ar-Rahim. Itu ayat nombor 3. Nampak tak? Tapi kita yang tak kenal Allah, kita menyalahkan Allah. Allah ni zalim lah. Allah ni tidak adil lah. Kenapa Allah buat macam ni? Kenapa? Kita mengeluh. Sebenarnya kita terlupa yang kita duduk baca ayat nombor 3. Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman Ar-Rahim. Maksudnya yang dia sebut tu tak sama seperti apa yang dia amal dalam hidup. Kalau manusia faham, ketika dia sakit, dia baca ayat nombor 2, dia akan ingat, oh aku sakit adalah situasi aku di bawah ayat Rabbul Alamin. Sebab apa? Sebab aku sakit, Allah yang atur. Allah yang atur ada pada ayat Rabbil Alamin. Tapi kenapa Allah sakitkan aku di saat-saat macam ni? Adakah Allah tak suka pada kita? Ayat nombor 3 bagi jawapan. Ar-Rahman Ar-Rahim. Apabila baca ayat 3 kita faham. Oh, rupa-rupanya Allah sakitkan aku sebenarnya tanda Allah itu Rahman,
tanda Allah itu Ar-Rahim. Itulah ayat 3. Jelas. Jadi kalau semua orang, semua hamba Allah, dia boleh tahu tentang diri dia sekarang, diri dia yang dulu dan akan datang, duduk di bawah Rabbul Alamin. Yang menjalankan Rabbul Alamin adalah Allah, yang mengaturkan kita adalah Allah, maka Allah itu layak dipuji. Lepas tu, macam mana Allah mengaturkan hidup kita? Diiringi dengan Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Supaya kita faham, dia baca Al-Fatihah ni, faham hidup kita akan sukses dunia akhirat. Kita akan jadi manusia yang kuat, menjadi manusia yang tabah, menjadi manusia yang banyak tunduk kepada Allah. Kalau dia faham tu, dia akan jadi tunduk pada Allah tau. Dia lupa dia kaya, sebenarnya Allah yang kayakan. Kalau orang tanya, macam mana pula Allah yang kayakan? Yang kayakan engkau tu di bawah tajuk Rabbul Alamin lah. Macam tu. Betul? Ada orang berjaya, dia semakin bongkak, dia terlupa yang dia berjaya itu, yang menjayakannya itu adalah Allah. Kalau orang tanya, macam mana pula yang menjayakan tu Allah? Kejayaan itu berjayanya duduk di bawah Rabbul Alamin. Ada orang, sebab tu kalau dia kena melalui jalan belajar je. Jalan belajar, faham, dekatlah dengan Allah. Dekat dengan Allah tu, dia dua keadaan lah. Kalau waktu kita susah, kita akan dekat dengan Allah dengan jadi sabar. Kalau kita yang senang, dalam keadaan kita tak ada masalah, kalau dia faham ni, yang menjadikan kita tak masalah juga adalah Allah, dia akan syukur pada Allah. Tapi kenapa manusia dia tak jadi macam tu? Sebab dia tak faham yang dia berada di bawah ayat Rabbul Alamin. Sebab tu sangat penting mengulas Rabbul Alamin. Kita akan kupas insya-Allah pada minggu depan, tapi baca dulu muka surat 77 sampailah muka surat nombor 83. Baca insya-Allah minggu depan kita ulas sekali terus dengan ayat nombor 3. Semoga kita menjadi hamba ya. Ada soalan ke? Ada soalan, Ustaz. Ada 2 soalan dalam chat ya. Maaf, Ustaz. Sekejap. Ya. Okey, ada soalan. Dia tanya soalan apa? Sekejap ya. Siapa? Okey, sekejap. Ada soalan tanya, mohon tips mendidik hati supaya kekal mengingati Allah ketika ditimpa musibah dan menyebut Alhamdulillah. Seringkali bisikan-bisikan syaitan mendorong hati menyalahkan Allah. Okey. Yang pertama tadi yang kita fahamkanlah tentang setiap keadaan kita, baik ke, buruk ke, semua kondisi keadaan kita setiap saat kita ini berada di bawah Rabbul Alamin. Maksudnya kita di bawah aturan Allah. Itu kita kena faham dulu. Jika kita ada bisikan daripada syaitan, kita kena cepat-cepat membaca A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita kena cepat-cepat minta Allah lindung kita daripada syaitan. Sebab syaitan ni memang kerja dia adalah mewaswaskan kita daripada mengingati Allah. Jadi syaitan akan bagi waswas lah. Kau tak buat apa-apa pun, kau tak jahat pun, engkau buat je semua ibadat. Tapi kenapa kau jadi susah? Kenapa Allah susahkan kau? Nanti dia akan goda kita macam tu. Jadi kalau kita dapat bisikan syaitan tadi, kita kena membaca auzubillah. Maksudnya kita mohon, kita baca isti'azah. Mohon Allah lindung kita daripada syaitan. Okey, dekat situ. Dan berikutnya, kalau cara kita nak tahu kalau kita ditimpa musibah, kita kena hayati yang istilah yang ayat yang innalillahi wa inna ilaihi rajiun tu. Ayat tu ramai yang ada orang dia tak faham ayat innalillah. Dia hafal tapi dia tak faham perkataan innalillah. Lillah.
Lillah ni maksudnya kepunyaan Allah. Jadi dia kena tahu tentang tidak ada di alam ini yang bukan punyanya Allah. Diri kita, ownernya Allah. Semua. Harta kita, kesihatan kita, tenaga kita, semua itu miliknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi siapa yang faham bab itu, dia tidak akan menjadi kecewa yang dalam. Dia tak akan kecewa lama. Dia tak akan rasa sedih terlalu lama jika dia kehilangan sesuatu. Sebab apa? Sebab buat apa kita nak sedih lama-lama? Buat apa kita boleh jadi murung kehilangan sesuatu? Sebab tidak ada yang milik kita pun. Betul tak? Kita tidak memiliki apa-apa pun. Pemiliknya adalah Allah. Jadi kalau tuan yang empunya tu ambil semula, maknanya tak apalah. Sebab apa? Sebab itu miliknya Allah. Oleh yang demikian, siapa yang faham, dia tidak akan menjadi seorang yang terlalu bersedih. Sedih tu sedih lah. Siapa tak sedih? Anaknya meninggal. Siapa tak sedih? Hilang orang dikasihi. Semua orang sedih. Tetapi sedih dia, sedih yang fitrah dia sedih. Tapi dia tidak akan bawa kepada menyalahkan Allah, merasa berputus asa, dia tak faham. Dia tak akan jadi macam tu sebab dia tahu tiada apa pun yang milik dia. Kalau tidak ada apa pun milik kita, mengapa kita perlu bersedih terlalu lama, menyedihi akan kehilangan sesuatu, sedangkan itu bukanlah milik kita. Allahu a'lam. Okey. Soalan tanya, berita kematian terus istirja, tak perlu tahmid walaupun musibah. Betul kan Ustaz? Tak, kita sebut tadi, memang kita perlu puja Allah dulu. Rujuk balik hadis muka surat nombor 69, kisah seorang lelaki yang anak dia meninggal. Jadi kalau kita kena musibah kita kena tulis. Adab-adab ketika kena musibah, nombor 1 mesti ucap Alhamdulillah. Yang kedua, kita ucap Inna Lillah wa Inna Ilaihi Raji'un, namanya istirja lah. Yang ketiga, kita minta Allah beri pahala dari ujian musibah itu. Kita tak boleh lari daripada musibah, tapi kita boleh dapat pahala daripada ujian musibah itu. Yang keempat, minta ganti. Minta Allah ganti yang lebih baik dari musibah yang kena tu. Boleh sebut bahasa Melayu pun tak apa. Yang nombor 3 tu katakan, Ya Allah, Engkau bagi aku ujian pagi-pagi ni, Ya Allah. Kau bagilah aku pahala dari ujian ini, Ya Allah. Lepas tu, Ya Allah, Kau gantikanlah yang dengan yang lebih baik darinya. Itu sunnah Nabi SAW. Ustaz, adakah kita bila kita sebut Allah, ianya menunjuk kepada zatnya? Dan jika kita gunakan Rabb, bermakna kita menunjukkan kepada sifat atau kuasa atau tindakannya. Iyalah, macam kita ulas pada hari semalam, perkataan Allah, dia berbeza dengan Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Kalimah Allah, dia adalah namanya. Tetapi Allah tidak menunjuk kepada sifat. Dia menunjuk kepada zat, iaitu Allah. Tapi kalau Ar-Rahman, Ar-Rahim, dia adalah nama Allah. Dan dia juga merujuk kepada sifat Allah. Begitu juga nama Allah Rabbu. Rabbu adalah nama Allah. Dan Ar-Rabbu itu juga menunjukkan kepada sifat rububiyahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang berikan rezeki duduk di bawah rububiyah. Yang mengaturkan alam di bawah tajuk rububiyah. Itu tajuk di bawah sifat betul. Rabbu tu merujuk kepada sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tak ada dah soalan. Okey, ada pertanyaan lain pertanyaan? Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Boleh saya tanya, sebab tadi kita belajar yang setiap apa yang baik dan setiap apa yang tak baik semuanya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Betul kan? Betul. Tapi kadang-kadang kalau bila kita pergi kelas ataupun kita dengar tazkirah, selalu kita dengar ustaz dan ustazah pada pengakhirannya mereka akan katakan segala yang baik daripada Allah
dan apa yang tak baik atau salah silap adalah dari saya. Kenapa dia orang cakap macam tu, Ustaz? Okey, sebenarnya kita kena faham, memang ada ayat Quran yang sebut macam tu. Dia bukanlah bermakna pengucap itu nak mengatakan yang baik itu Allah je yang datangkan, yang buruk tu bukan dari Allah. Bukan maksudnya macam tu. Setiap yang berlaku di alam ini, baik ke buruk, ia datang dari kehendak Allah, izin Allah. Yang pengucap tu mengucapkan sebegitu sebenarnya nak menunjukkan bahawa Allah Ta'ala ni kita memang Allah Ta'ala ni memang tidak layak untuk dikaitkan dengan yang buruk-buruk, yang lemah-lemah. Sebab Allah Ta'ala ni dia tidak ada mempunyai sebarang sifat lemah, tidak mempunyai sebarang sifat kekurangan. Allah Ta'ala ni Tuhan yang maha sempurna. Okey, sebab tu kalau kita baca Al-Quran kan, kalau kita baca Al-Quran, kita akan jumpa banyak ayat Quran, kalau disebut kebaikan, dia akan kata ini Allah yang jalankan. Tapi kalau dia sebut tentang keburukan, dia tidak sebut secara direct, Allah yang datangkan. Nak menunjukkan apa? Ya Allah datangkan ni semua yang baik-baik, semua yang sempurna. Jadi ucapan itu bukanlah ucapan untuk menidakkan, menafikan dua-dua keadaan itu datangnya dari izin Allah. Tapi ucapan itu untuk mengatakan bahawa yang lemah itu, yang ada kurang itu sebenarnya atas kelemahan diri kita sendiri. Tapi yang sempurna itu, yang tak tersilap itu adalah Allah semata-mata. Tapi pada hakikatnya Allah lah yang mengizinkan kita lupa. Betul tak? Contoh kan kita baca-baca, terlupalah. Terlupa itu pun atas izin Allah. Tapi Allah itu dia tidak lupa. Faham tak? Allah dia tidak lupa. Tapi yang menjadikan kita lupa adalah Allah. Jadi mungkin pengucap tu mengatakan yang saya lupa ni adalah kekurangan. Kekurangan ni adalah dari saya. Tapi Allah itu dia maha sempurna. Allah dia tidak lupa. Faham tak maksudnya macam tu? Yang dia nak kata tu Allah tu tak lupa. Yang lupa tu kita manusia biasa, kelemahannya kita lupa. Tapi pada hakikatnya yang melupakan kita adalah dari izin Allah. Kena bezakan makna yang tersurat dengan yang tersirat. Wallahu ta'ala alam. Baik, terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Mohon beritahu jemaah Ustaz, mana yang bertanya berkenaan kelas yang sebelumnya, mereka boleh dengar semula rakaman video Ustaz ya. Okey. Yang video tu kita dah masuk dalam grup WhatsApp Kalau siapa belum lagi ada WhatsApp grup Suratul Fatihah, bagi nama. Nanti kita masukkan. Dalam tu kita dah masukkan. Sebenarnya dalam YouTube pun kalau mereka type Ustaz Yusuf Arba'in, memang dapat semua video-video Ustaz. Okey. Jazakumullah khair. Just untuk inform semua jemaah lah. Okey. Baik. Jika ada masa lagi Ustaz, kita buka lagi untuk mereka yang nak bertanya. Saya buka satu soalan lagi, boleh? Okey. Ya, silakan jemaah. Silakan jemaah ya. Silakan jemaah. Semoga Allah berkat kita. Allah bagi rahmat kepada kita. Apa yang berlaku pada kita hari-hari, kita di bawah Rabbul Alamin. Okey, kalau tidak ada apa, terima kasih banyak-banyak pada semua. Mohon maaf atas kelemahan dan kekurangan diri saya. Semoga Allah Ta'ala menambahkan kefahaman kepada kita. Allah berikan keberkatan pertemuan kita pada pagi ini. Tanpa berkat dari Allah, maka sudah pasti ilmu yang kita belajar tidak bagi apa-apa manfaat. Terima kasih kepada penaja kita, Persatuan Wanita Islam Prihatin. Kita jumpa lagi pada minggu depan, insya-Allah siri yang ke-9 dan ke-10. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu Ustaz. Baik. Jumpa minggu depan. Baik. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.